Baiklah, kami dari kumpulan Anjung Tradisi ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan rumah kerana sudi mengundang kumpulan kami untuk majlis perkahwinan yang sangat meriah ini. Sebelum saya mengundurkan diri, saya ingin mengenalkan ahli kumpulan saya. Yang paling kanan, yang paling kacak bergaya ialah ketua silat negara, Encik Azli. Ketua silat masih lagi bujang. Di belakang saya punya pakcik kecil saya, ini masih lagi bujang, saudara Cik Lah Bobby Ali, pemain rebana dan tabla. Terima kasih. Di belakang saya, kita punya sifu kita, inilah Tok Bomoh di Mantin, saudara Zam. Saya inilah adik kepada Saleh Yaakob. Ini dia Fikri Yaakob. Dan saya Roger Marcelo Pola Surdo. Main gambar saya menyanyi. Hari ini bos kita Dr. Datuk Baizal Ain, dan kita punya soundman. Terima kasih kepada semua. Sekian, assalamualaikum. Bye bye.